Apa hikmah di sebalik Allah Subhanahu wa taala menampakkan Sayyiduna Jibril kepada baginda Rasulullah sehingga boleh melihat dengan mata kepala baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hikmah yang paling besar adalah Allah Subhanahu wa taala menyimpan keagungannya pada ciptaannya, sehingga bila seseorang bertafakkur kepada ciptaan Allah akan melihat keagungannya Allah. Bila seseorang bertafakkur tentang kehebatan, uniknya makhluk, maka dia akan ingat kepada betapa agung dan hebatnya Al-Khaliq Subhanahu wa ta'ala yang menciptakan makhluk yang unik itu, makhluk yang luar biasa itu, makhluk yang indah itu. Manusia bila melihat kepada keindahan, maka dia akan teringat akan keindahan yang dilihatnya dengan penuh takjub. Ya Allah, subhanallah. Kadang-kadang orang pergi melancong, pergi ke mana-mana negara, ingin melihat keindahan alam. Pergi ke negara ini, pergi negara itu, untuk melihat keindahan tabi'i, nature. Tapi bagi seorang muslim dan mumin, hendaklah melihat kepada keindahan alam itu bukan sekedar alam itu indah, tetapi mengingatkan kepada dirinya betapa hebatnya Allah yang menciptakan alam yang indah itu. Karena semua dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala adalah untuk mengingatkan kita kepada Allah. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Kami akan tunjuk, kata Allah Subhanahu wa taala, tanda-tanda kebesaran kami, kebesaran Allah taala di ufuk, dan termasuk pada diri kamu sendiri, manusia. Apa tujuannya Allah ingin menampakkan keindahan itu atau tanda-tanda kebesaran Allah di ufuk? Ya kan, orang sekarang menerajui angkasa. Yang pergi ke angkasa dikatakan angkasawan. Kemudian dia cerita, ingat kita punya siapa nama yang kita pergi itu hari kan, satu Malaysia. Tengok macam mana dia pergi, macam mana di atas kan. Falhasil program itu jadi program yang acara itu yang heboh satu Malaysia. Masa balik dibuat wawancara, jemput sana, jemput sini, ya kan. Itu baru sampai kepada space tertentu je. Dia cerita dan orang pun subhanallah. Itu semua mesti mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita baru dengar cerita daripada orang yang baru pergi ke jarak hanya beberapa kilometer daripada bumi, melihat satu keajaiban yang luar biasa, kalau naik atas lagi macam mana? Faham tu? Jadi kesemua yang kita dengar tentang apa yang hebat di ufuk ini adalah sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Mesti annahu al-haq itu, bahwasanya Allah lah yang benar, Allah lah yang hebat. Ini semua tanda-tanda, ini sign. Jangan terpegun dengan tanda, tapi tak ingat kepada siapa yang menciptakan tanda yang hebat itu. Jangan sampai ingat kepada kacang, lupa kepada kulitnya. Faham tom? Diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, wa fi anfusihim, manusia diciptakan oleh Allah ta'ala. Mata ini kan, ada orang ada mata tapi tak boleh melihat. Ada orang ada mata tapi kabur, dia tak boleh melihat. Apa namanya? Nampak tapi sikit. Ada orang ada mata jernih, jelas, clear. Sama-sama punya mata. Dia punya mata tapi tak tengok.
Ini punya matanya tak jelas, ini punya mata dia tengok dengan jelas. Bila diterajui pada mata, setiap sel, setiap urat yang ada pada mata ini menunjukkan betapa takjubnya, betapa indahnya, betapa hebatnya, uniknya ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Baru pada mata. Kita punya hidung nih, boleh menghidup, oh ini wangi, oh ini busuk, ini wanginya begini, oh ini boleh bezakan. Apa yang ada dalam hidung ini? Ada alat kan untuk nak bezakan itu bau? Sehingga kalau kita mendengar baunya, sedap. Kalau bau tak sedap, kita tutup mulut macam, tutup hidung macam tu, kan? Siapa yang letak alat dalam kita punya hidung itu untuk bezakan antara yang mana wangi, yang mana tidak? Kita punya lidah ini kan, coba letak sambal belacan, kita rasa pedas. Bagi mango, wala durian, sedap ini, pergi cari, pergi. Lidah satu ini, dia boleh bezakan gula, dia boleh bezakan garam, dia boleh bezakan obat, dia boleh bezakan macam-macam makanan. Apa yang ada pada lidah ini sehingga boleh bezakan semua perbezaan yang ada pada buah-buahan, pada sayuran dan pada makanan semua. Faham dong? Satu kecil je tapi boleh bezakan segala-galanya. Demikian juga telinga, mendengarkan lagu-lagu yang sedap atau qasidah, oh subhanallah, dia boleh geleng kepala dia macam ni. Karena lagu yang tak jelas itu apa semua, aib bikin pekat telinga dia. Apa yang bezakan telinga itu sampai kalau dengar ini boleh seronok, yang ini boleh tak seronok. Sama juga dengan sentuhan tangan, mana halus, mana kasar, mana lembut. Kaki pun, wah subhanallah. Wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Tujuan ditampakkan segala-galanya oleh Allah adalah untuk annahul haq, untuk ketahui dan kenal, yakin, ma'rifah bahwasanya yang benar itu adalah Allah, yang wujud itu adalah Allah, yang lain diwujudkan oleh Allah. Tidak ada sesuatu yang indah kecuali yang mengindahkan Allah. Tidak ada sesuatu itu wujud dengan bentuk keunikan kecuali yang menciptakannya dengan unik adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi semua yang dicipta oleh Allah adalah untuk menunjukkan keagungan dan kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga ketika baginda Rasulullah melihat Jibril. Katanya sayapnya itu sampai 600. Satu sayap sudah menutup ufuk. Adanya intan permata yang ada pada sayap-sayapnya Jibril alaihissalam. Apa tujuannya? Annahul haq, untuk menunjukkan kehebatan Allah. Dengan demikian seorang yang dia melihat segala makhluk ini yang hebat, yang unik, yang penuh dengan keajaiban, tidak terhenti kepada makhluk itu, tapi subhanallah, subhanallah. Walihada inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak. Tafakkur semua itu, langit bumi, perubahan siang dan malam, tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang berakal yang mengingat kepada Allah, berzikir ketika berdiri, ketika duduk, ketika berbaring, dan bertafakkur akan keajaiban ciptaan Allah. Bila melihat keajaiban ciptaan Allah, mengatakan subhanak. Faham tuh? Biasakan kita kalau tengok sesuatu yang menakjubkan, subhanallah. Karena tidak mungkin sesuatu itu menakjubkan kalau bukan Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan kepada segala-galanya penuh dengan ketakjuban. Demikian pada ciptaan Jibril. Oleh sebab itu Allah tunjukkan kepada Nabi untuk melihat Jibril secara hakikat. Nah,